Okay, assalamualaikum tuan. Just for your info, tadi as per our discussion tadi, just a quick one so that kita dapat review ataupun recap balik apa our discussion. So, if you have the funds of RM10,000, what you do is... Okay, kalau nak confirm boleh tanya juga dengan Ustaz Nusi kot, dia punya... Dia boleh buat gold convert account first. Kita panggil kita short term kan, dia jadi GCA. GCA. Of course, first kali you can beli GSA lah. Okay, beli GSA dulu. Gold storage account at RM10,000. Okay. Daripada masjid kan, masjid Raja Haji. Into GCA at 85%. Kita dapat RM 8,500 balik dalam masa sehari, insyaAllah. Dia, as per my experience, selalunya sehari, tapi dia bagi buffer 1 to 7 days maximum. So, katakanlah dapat dalam masa sehari, now is a good time to buy. Sebab apa, harga tengah rendah sikit, tengah go on a dip, and then you nak target nak go higher kan. So, what you can do is you can get GAE 10x. Harga dia RM 1,400, lebih kurang RM 1,400 per unit. If you want to maximize, you boleh je simpan. Boleh bagi tahu siap-siap boleh lah. Boleh je beli 2 unit ke, 3 unit ke. But if you want to banyakkan list, save through the use for the communication kita tak clear. You boleh maximize. Ada benda yang dah lulus berapa ramai vendor ke apa semua kita tak nampak kan. Contoh sama dalam keperluan-keperluan, contoh every session tu nampaklah. Kita dah cakap okay, ni ada 2 orang akan duduk atas pertas. Maknanya kena ada 2 sofa, if you coffee table. Also look into session. So dalam tentative tu kalau boleh penuh, gunakan kata-kata macam takpelah nak gunakan 2 unit je. It can be like perlukan dan sebagainya. Supaya dia guna kita boleh season lah. Every session tu berapa banyak kerusi nak angkat, berapa banyak meja nak pakai, kuali tu pakai beli pada para tuan semua kan. Ataupun kita semua boleh susun RM 4,200 kan. So the remaining 8,500 tolak dengan 2008 balance dalam RM. Saya akan buat sama macam poster yang saya 200. Buat ataupun RM 4,300. So every sesi you tu kita akan tukarlah sebab ni nak bayar nak kerja apa, belanja anak ke, belanja family ke apa ke, tak kisah. But you all you know is that sebenarnya ni is actually dah convert untuk goal lah sebenarnya. Sebab kita memang ada LED screen kat bentar. So this amount of goal, the idea is that cuma itulah memerlukan list tadi lah ada nama lah. So every slot tu pula ada nama dengan gambar provided siap-siap. Dan kalau boleh gambar yang high quality ni am, bagi yang Photoshop file tu gambar pecah-pecah lah. You have jadi, you can see the track record of gold to increase. Kalau boleh kita orang nak print by about banner 500% macam tu kan, 560% macam tu lah. Okay, average is about 1 year dalam plus 20%. Ada apa-apa lagi isu bangkit ke? What you can, kita katalah kita buat konservatif. Kita buat konservatif at 10% increment per annum. If you have that 10% increase per annum, what you do is that you take this 10,000. Our target is 10 years to 12 years. You will get balik apa yang you dah spend 8,500 ni, you will get balik dalam sini. Sebab as kita buat calculation tadi lah, kita boleh buat calculation sekali. So get back. Okay. And this betul lah. Itu pun sebenarnya nak tanya tadi, terlupa pasal activity. It depends on the market. Sometimes you can untung dalam masa 2 bulan. Sometimes jika untung 20% dalam masa 3 bulan lah, macam still the great enough lah. Okay. So insyaAllah that's already a solid income lah kan. 20% kalau you from 10,000 dah RM2,000. Tapi kalau you ambil 2 units je, 2,800, 20% is about RM560 net profit kan. So it depends on your own capacity lah. But whatever that you do, apa pun you nak spend, GSA and GCA at 85% dahulu.
so that you ensure insyaAllah you will be saving a lot of money already. Okay, so that you get back. Kita boleh buat a short calculation, quick one. Kita dah go over this tadi, tapi katakanlah from RM boleh 10,000 bincang first year. Okay, year 2 boleh cuba bincang lah, tapi nak jamin tu saya tak pasti lagi lah kan. Cuma satu lagi yang program kanak-kanak tu tak jadi kan, tambah every year dengan 10% jadi 11,000, jadi 12,100 sampai lah. Jadi saya dah contact boy dengan agent Ali, dia orang punya dia lagi mahal lah, 5,000 kan. Sebab apa 100% lah. Plus kalau dia tu 2,000 je kan, itu dia orang lagi mahal. Jadi over all in all jadi 100%. Kalau 10,000 plus 100% jadi 10,000 plus 10,000 equivalent tu 20,000. Now, kita this ada, amount malakat ada maskot. Dah lama kan tak pakai abang ini. This amount boleh pakai balik, ada je maskot. Maskot hang bangkit tu. Cuma kita kena ada aktiviti lah. Contohnya boleh buat pertandingan RM, pertandingan formula. Dari segi formula, final value minus kita buat waktu usrah petang tu kan, usrah dapur, usrah kuali tu, minus management fee. Kalau kita ada pertandingan warna RM, tapi kena cari crowd sikit lah untuk siapa yang nak masuk pertandingan warna. Kita orang boleh minus dapatkan cash out tadi, lukisan RM bangkit ke apa tu, 8,500 lah. Minus management fee is 3.5% per year. So kalau kalikan 10 years equivalent to 35%. Kalikan 8,500 equivalent to 35% kali dengan 8,500. Masa boleh lah, adalah 2,975 daripada Brady Bunch, daripada Sri T ke apa ke, anda boleh try tanya 2,975. Okay, so equivalent to 20,000 minus boleh 8,000. Kalau Niam boleh buatkan Google Form minus dengan 2,975, anda cuba government to RM dapatkan juga dia punya contact 8,525. Google Form simple je, nama, which means that nama parents, you will nombor telefon, nama anak dengan umur anak, you will get back. Kita buat je lah the cash that you spend 8,500 after 20 tahun ke bawah dengan 20 tahun ke bawah. Target kita insyaAllah. Of course, possibility you will get more. Okay, sebab per market has shown that this one more than 20% per year, historically speaking. But then so sambil nak buat dengan warna tu, kita boleh when I speak to you, I don't want to be like, oh, depan tengah berjalan, even though the reality is great lah, but kita nak ustaz kawan kita punya, so it doesn't matter if I bring it to ya kalau tak apa je, great enough already. Okay, that's the idea insyaAllah. Antara yang kita boleh apa-apa bertanya saya insyaAllah. Kena blast esok.